Alright. So hari ini kita akan masuk, kita masuk kepada chapter 7 yang berkaitan dengan rotational kinematik. Okay, sebelum ni kita dah belajar berkaitan dengan kinematik, tetapi itu berkaitan linear kinematik. Now kita masuk kepada rotational kinematik. Bila kita sebut sebagai rotational kinematik, dia berkaitan dengan apa? Berkaitan sesuatu yang berputar. Alright. So dalam ni terbagi kepada 3 subtopik: rotational quantities, relationship between linear and rotational quantities, and a uniformly accelerated rotational motion. So this is the learning outcome for the first subtopic, the rotational quantities. Okay. Okay, dengar ke? Ada delay tak? Dengar, okay je. Tak ada. Alright. So, rigid body. Okay, macam sebelum ni kita pernah belajar pasal rigid body kan? So kita tengok, what is a rigid body? An ideal rigid body is an object that has definite shape and no physical change while it while in motion. Okay. So dia tidak ada mempunyai satu bentuk yang tetap kan, dan tidak berubah dari segi fizikalnya ketika dia sedang bergerak. So consider rigid bodies made up of particles, right? When a force is applied, the motion of rigid body can be translational, which is a change in position. There is a rotational, rotational change in orientation, and combination, which is combination termasuklah translational and rotational. Alright, so kalau kita tengok sini, semua objek body, rigid body terdiri daripada made up of particle lah. Alright, kalau kita tengok kat sini, contohnya inilah contoh translational motion of rigid body. So the translational motion, in translational motion, all particle on rigid body will experience the same displacement, right? Consequently, it will have the same velocity and acceleration, and the translational motion of a rigid body can be represented by the motion of its center of mass, right? So, jadi kalau kita sebut sebagai satu rigid body lah, katakan objek itu adalah solid, okay? Kalau kita ada satu solid, okay, kita dah belajar, awak pun pernah belajar kan, solid. Particle of solid ni macam mana? Particle of solid ni dia punya kedudukan dia secara tetap, betul tak? Right? Dia secara tetap. Jadi, kalaulah dia bergerak ke kanan, apa yang berlaku, alright, dia, objek ini bergerak ke kanan dan partikel-partikel ni pun bergerak ke kanan juga, alright. So sama juga kalau kita tengok eh, kepada konsep yang kita lihat, yang dekat dalam skrin ni, yang warna biru ni, okay, objek. Ini adalah objek yang mana kita ambil. Dan objek ni yang terdiri daripada dia dibentuk melalui beberapa partikel. Let's say kita katakan partikel merah, warna putih dengan warna kuning, okay. Kalaulah dia translate, maknanya dia bergerak macam tu. Okay, bermaksud pergerakan dia tadi, alright, daripada this is the initial position and this is the final position, alright. Dia bergerak daripada initial ke final, okay. Distance katalah pergerakan dia ni adalah 1 meter. Katakan 1 meter. Jadi jarak di antara partikel kuning dengan partikel kuning dekat dari initial ke final adalah tetap 1 meter. Yang merah pun 1 meter. Yang putih pun 1 meter. Sebab apa? Sebab objek ini, kita katakan partikel-partikel dalam objek itu, dalam rigid body itu tetap. Dia tidak berubah, kan? Kalau kita tengok balik kepada what is the definition of a rigid body, there's the no phase change. They have a definite shape, kan? Bermaksud mempunyai bentuk yang tetap and tidak berubah. And there's no apa kita kata tengok tadi? No physical change, okay? Tidak ada perubahan physical. Sebab itu, kalau kita tengok kat sini, objek apa, objek pada initial particle pada dekat initial dengan final, semua particle dalam satu objek ini bergerak pada jarak yang sama. Okey, boleh faham tak apa maksud translational motion ni? Clear? Okey ke? Boleh? Okey. Right. Now, kita masuk kepada rotational. Bila kita sebut sebagai rotational, so in rotational motion, there exists of the rotation as is as its center. Okay, exist dia adalah dekat dia punya center. Okay, kalau kita tengok sini dia punya center. Okay, each particle move in circular path. Dia setiap particle ni bergerak secara circular path, secara membulat lah. Okay, and each particle have same angular displacement but of different radius. Angular displacement ni adalah angle, alright, maknanya dia berputar pada angle yang sama tetapi pada radius yang berbeza. Contoh dia, okay, kita tengok kepada
kita tengok kepada objek yang ni lah. Kita tengok pada objek objek yang di sebelah kanan ini. Dia bergerak secara anti-clockwise. Okay. Kita anggapkan position di sini adalah sebagai position axis of rotation. Maknanya pusat dia berputar. Okay. Bila dia berputar, apa yang berlaku? Okay. Axis of rotation ni tetap sama. Tetapi apa yang berlaku? Partikel, kat sini ada partikel merah, ada partikel kuning dan ada partikel putih. Jadi partikel putih ni okay, dia bergerak ke kiri, ke kiri anti-clockwise. Merah ni dia bergerak anti-clockwise dan kuning dia bergerak anti-clockwise. Apa yang dimaksudkan dengan each particle move in a circular path? Okay, circular path ni dimaksudkan dia bergerak secara membulat. Dia secara menengkung lah kan, bukan linear, melengkung. And each particle have same angular displacement. Bila disebutkan sebagai same angular displacement, dia mempunyai angle yang berbeza, data yang sama tetapi different radius. Bermaksud contohnya, kita ambil dekat apa nama, saya tukar warna sekejap. Kita ambil dekat warna putih, partikel putih. Partikel putih ni, kalau kita ambil garisan, kita luruskan dia okay, di sini, dia ada R yang sama. Dia berputar pada radius sama dan dia berputar pada angle theta. Jadi kalau kita tengok kepada partikel merah pula, okay, dia akan berputar pada angle yang sama. Angle ini, okay, angle di sini dan angle di sini adalah sama. Tetapi radius untuk partikel merah dengan partikel ini, partikel putih, ini partikel merah, okay, tak sama. RP is tak sama dengan R merah. Tetapi angle untuk P, untuk putih adalah sama dengan angle untuk merah. Okay, ini dimasukkan dengan have same angular displacement tetapi different radius. Boleh faham? Bermaksud sebab kalau kita tengok sebab kalau satu objek, okay, dia yang bentuk macam ni segitiga ni, okay, dia membentuk, dialah kalau kita tengok partikel kecil-kecil dia membentuk macam ni, macam ni, betul tak? Betul. Jadi kalau kita tengok, kita ambil one point of particles, contohnya partikel putih di sini, okay, dan partikel merah di sini, alright, kita akan dapati radius mereka adalah berbeza. Tetapi bila dia berputar, dia akan berputar pada angle yang sama. Alright, boleh faham? Clear? Ada soalan kat sini? Jadi kalau kita tengok kat sini, ya, padam, okay. Kalau kita tengok, okay, ini yang diceritakan, angle yang sama tetapi pada radius yang berbeza. Tapi kalau kita pusing lagi, pusing lagi, pusing lagi dan dia akan berpusing membuat membentuk satu bulatan. Okay. Ini kita katakan bila kita pusing apabila dia membentuk satu circular path. Macam kipas lah. Okay. Awak pasang kipas awak kan? Awak pasang kipas, awak tengok bilah kipas tu. Betul tak? Awak tengok bilah kipas tu dia berputar. Dia membentuk apa? Dia membentuk satu circular motion. Circular path kan? Dia membentuk satu circular path. Dan kalau kita tengok kalau awak tengok kipas awak lah. Contoh ni kipas. Okay. Ni kipas. Okay. Ada tiga. Satu. Dua. Tiga. Okay. Jadi dia berputar. Okay. Dia berputar. Dia membentuk satu circular path. Betul. Tapi kalau kita tengok radius kat sini. Partikel kat sini dengan partikel dekat sini. Berbeza. Betul. Berbeza. Kalau kita tengok ambil partikel. Radius ini adalah. Ini radius satu. Dan ini adalah radius kedua. Jadi radius satu tak sama dengan radius kedua. Tapi kalau dia berputar kat sini. Okay, angle dia tetap sama. Bila berputar, dia berputar pada angle yang sama. Boleh faham tak? Clear? Okay, ada soalan? Right. So macam ni clear. Okay. Now, in rotational motion, the axis of rotation as its center. Okay. Each particle move in circular path and each particle have same angular displacement but of different radius. Ini yang kita ceritakan tadi lah, okay. Macam macam kita tengok di segi kipas tadi lah. Okay, kita ambil kipas tu, okay. Maksudnya adalah axis of rotation. So ini di R1 kat sini. Okay, R2 pula kat sini. R2 adalah di sini. Kan di sini adalah R2. Kan di sini pula adalah R3, okay. Nah, dia mempunyai radius yang berbeza. Tapi bila dia berpusing, okay, katalah dia berpusing anti-clockwise. Dia mempunyai, mereka ketiga-tiga partikel ini mempunyai angle yang sama dalam segi pergerakan. Okay, faham eh? Now, kita masuk kepada polar coordinate system. This one, awak pernah belajar di dalam matematik lah kan? Okay, the two-dimensional coordinate system. Bila kita sebut sebagai polar coordinate system, dia adalah 2D coordinate system.
each point on a plane is determined by a distance, which is kita panggil sebagai R, from a reference point and an angle theta from a reference direction. Dalam awak belajar, sebelum ni awak belajar Cartesian coordinate. Cartesian coordinate ni awak belajar, dia melibatkan X dengan Y. Okay, bermaksud kalau ini adalah sebagai reference 0 and 0, okay, kalau kita kata point 1, 1, 1, 1, bermaksud X dan Y, position X dan Y. So ini adalah 1, 1. Betul. Ha, jadi ini katalah ini 0.5, ini 3. Right. So bermaksud ini kita panggil sebagai Cartesian coordinate. So dalam case polar coordinate, bila kita sebut sebagai polar, dia bermain dengan radius dan angle. Alright. Jadi sama juga sistem di sini adalah sebagai reference dia. Okay. Tapi di sini kita sebut sebagai radius dan dia punya angle. Alright. So usually kat sini angle, kalau kita tengok angle pun kita start kan. Macam kat sini, kita start daripada zero. Betul tak kita belajar? Jadi kita naik ke atas, sini akan jadi 90 darjah. Betul 90. Sini 180, sini bawah 270 degree, kat sini juga akan jadi kosong ataupun 360 degree. Betul tak? So, itu adalah sebagai theta. And R adalah merujuk kepada radius. Clear kat sini? Boleh faham apa itu Cartesian coordinate? Okay. Alright. So, dalam satu polar coordinate system, okay, the displacement of particle in, okay, ini kita nak tentukan the displacement of particle of rotational motion. Dalam, kalau kita belajar, kita dah belajar sebelum ini, linear displacement. Bila kita sebut sebagai linear, okay, linear displacement, dia mengukur sesuatu dalam keadaan garis lurus, which is kita panggil sebagai, nama pun displacement. Displacement ni bukan distance. Faham tak? Dia displacement ni yang paling singkat. Betul tak? Kalau kita ada satu jarak pun, kita akan, kalau jarak, apa, banyak jarak yang dilalui oleh satu apa nama orang, dia akan kira displacement adalah daripada initial sampai ke final position. Betul tak? Jadi kalau kita kira linear displacement, contoh je this is a position 1 and this is the position kedua, kita nak kira what is the displacement between position 1 dengan position kedua. Kita ambil satu garis lurus. Okay, garis lurus. Jadi kita boleh kira macam mana kita nak kira displacement di sini. Cara dia kita boleh gunakan X berapa? Kita ada ni kan. Nah, kita ambil lah. Ini adalah delta Y, delta X. Bermaksud delta X squared campur delta Y squared. Buat square root kan dia. Dapatlah displacement. Betul tak? Right? Dapatlah displacement. Tetapi bila kita sebut dalam angular displacement, laluan yang dilalui oleh sesuatu objek secara rotational, dia akan lalu melalui in a circular path. Alright? Dia bukan lalu secara linear. Dia lalu secara circular path. Bermaksud dia melengkung. Okay, melengkung macam ni. Katalah this is position 1, this is position kedua. Jadi jarak, the angular displacement, okay, this jarak juga kita nak kira jarak secara angular dalam jarak melengkung dia lah. Okay, jarak melengkung dia, kita kira dia secara macam ni. Okay, melengkung. Alright, melengkung begini. Jadi kalau kita nak kira what is the different, jarak yang dilalui dia oleh satu objek ni, kita kena tahu what is the angle dengan what is the punya radius. Sebab apa? Awak pernah belajar dalam matematik. Okay, ini kita panggil apa? Ini radius, ini angle, dan tepi ni kita panggil apa? Panjang lengkok eh. Saya tak ingat. Panjang lengkok. Saya tak ingat lagi lah kan? Panjang lengkok. Length of arc. Kan? Ha. Apa? Act of? Length of arc. Length of arc. Okay. Ataupun kalau kita dalam bahasa Melayu dia, tak salah saya, panjang lengkok kot. So, jadi kat sinilah idea dia. Right? Sebab itulah kita menulis dalam polar coordinate ni, kita menulis dia dengan R dan theta. Okay, kita symbolize dia dengan R dan theta. Clear eh kat sini? Okay, boleh faham? Ada soalan cakap ni? Okay, now kita masuk kepada angular displacement. Bila sebut sebagai angular displacement, angular displacement is given as the change in theta, which is theta final minus theta initial. Contohnya, theta ni kita denote dekat bahagian sini adalah sebagai zero.
Okey dengar ke ataupun delay? Okey? Okey. Dengar. So ini adalah sebagai zero. Okey, di sini adalah sebagai zero. Jadi kita nak kira what is the change in theta. That is position 1, this is position kedua. Kita nak kira what is the change in theta, maknanya kita tahu what is the angle yang pertama, what is the angle kedua. So kita tahu sini adalah theta final. Theta final ni adalah distance, apa angle between the object tu dengan origin. Kita panggil sebagai origin lah, okay, zero. And theta one adalah angle between the position of object one dengan origin. Jadi kita dapatlah the change in theta is equal to theta final minus theta initial. Jadi the angle swept by the radius in the time interval. Okay, the angle swept by the radius in the time interval. Maksudnya dia berubah pada ada pada masa yang tertentu. Betul tak? Sebab mestilah setiap objek yang bergerak mesti akan ada berubah dalam pada masa yang tertentu. Sebab apa? Sebab masa ini sentiasa berjalan kan. Ha, mana ada masa yang statik. Okay. Kemudian the unit for angular displacement adalah radian. Okay. Dalam kes ni kita pakai theta sebagai radian. Alright. Kita tak pakai theta sebagai angle. Okay. Kita tak pakai theta eh. Ha, alright. Bukan kita tak pakai theta pula. Kita tak pakai degree. Okay. Macam awak belajar matematik juga. Alright. Bila awak belajar matematik, masa kita nak kira length of arc tu, kita menggunakan apa nama kita panggil angle tu dalam radian. Sebab apa kita nak tentukan angle tu dalam radian? Sebab daripada sebab dia menggunakan konsep satu panjang apa? Circumference adalah 2 pi r. Betul. Jadi circumference adalah 2 pi r. Kalau sesuatu circumference dia satu bulatan lengkap, dia mempunyai angle sebanyak 360 darjah. Ataupun kita boleh tulis dia sebagai 2 pi. Jadi kalau kita tengok sini, ini adalah 2 pi. 2 pi ini yang merangkumi keseluruhan satu bulatan tersebut dan kita multiply dengan radius. Dapatlah kita satu panjang perimeter sesuatu bulatan tersebut. Jadi sebab itu kita kena gunakan dia dalam unit radian. Sebab itu kalau kita nak kira what is the length of arc, S is equal to theta multiplied by R, yang mana theta ini adalah dalam unit radian. Okay, sebab apa? Sebab yang pertama sekali kat sini kita dah masih dalam formula yang besar, kita dah gunakan dia dalam radian. Sebab itu di dalam pengiraan length of arc kita mesti guna di dalam radian. Jadi bila awak buat pengiraan, pastikan kalkulator awak sama ada awak tukar mood dia kepada radian ataupun kalau pada saya lebih gemar menukarkan radian ni dalam degree. Sebab kalkulator ni kalau awak buat awak clear mode dia, dia akan automatik menjadikan kalkulator awak ni dalam mode degree. Okay, so hati-hati. Kalau saya suka tukar pada degree dulu sebab saya tak nak salah. Tapi kalau nak memudahkan kat awak tukar siap-siap mode dia kepada mode radian. Okay. Alright, so the unit of a radian is the ratio of arc length to the radius. Okay, which is ini yang kita cerita tadi. Maknanya kalau kita dah belajar tadi kan, S sama dengan theta R. Ini kita nak kira what is the length of arc. Ataupun juga theta is equal to S divided by R. Okay, bermaksud panjang lengkok ni dibahagikan dengan radius. Dapatlah theta. So one complete circle is equal to 2 pi radian, which is bersamaan dengan 360 darjah. Jadi satu radian bersamaan 57.3 degree, which is kalau kita nak kira macam mana pengiraan radian, dah satu radian sama dengan okay, kalau kita ada tahu kita ada 2 pi is equal to 360 darjah. Jadi kalau kita nak kira satu radian berapa? 2 pi radian ni, 1 pi rad ni radian, 1 pi rad, 1 pi 1 rad, which is sama dengan okay, ini padam, jadikan X. Okay. Ha, jadi dapatlah X sama dengan berapa. So, bawalah ni yang atas. Dapatlah 57.3. Ini cara kita nak kira. Kita nak convert daripada radian kepada angle. Alright. Kepada degree. Okay. Okay ke setakat ni? Ada soalan? Boleh follow? Okay. Alright. Ni Justin je okey. Yang lain okey ke? Tengok senyap je ni. Okay. Okay.
So, average angular velocity. Okay, angular velocity. Average angular velocity, samalah macam kita belajar sebelum ni, kita belajar average velocity kan. So ni dia tukar. Sebab bila kita bila kita belajar dalam linear kinematik, semua benda tu kita sebut benda tu bergerak dalam keadaan yang garis lurus. Bila kita belajar dalam rotational, kita masukkan semua perkataan tu sebagai angular. Okay, angular. Jadi kat sini bila sebut kata angular, dia semua benda tu berlaku dalam keadaan rotational, bergerak bergerak dalam satu objek yang berputar. So, average angular velocity is the rate of change of angular displacement. Okay, yang mana dia denotkan, kita bagi dia, kita assign kan, kita simbolkan angular displacement ni sebagai omega. Alright, omega. So bila omega ni adalah sama dengan the change in theta divided by the change in t. Sebab apa? Kalau kita balik kepada kita belajar, v, velocity adalah sama dengan distance divided by time. Betul? Alright? Jadi s divided by t. Jadi bila kita masuk kepada angular velocity, okay, angular velocity omega is equal to the change in theta divided by the change in time. Okay, sebab apa? Sebab theta ni adalah angular displacement. Okay, angular displacement. So sama juga macam kita belajar linear kinematik, velocity adalah sama dengan displacement divided by time. Bila kita masuk kepada angular, angular velocity adalah sama dengan angular displacement bahagi dengan time. So termasuk angular-angular. Perkataan angular tu tetap sama. Jadi angular displacement merujuk kepada the change in theta. So that's why lah omega is equal to the change in theta. And the change in theta, because theta is in radian and time is in second, the unit for angular displacement become radians per second. Okay, clear? So the instantaneous angular velocity is defined as the rate of change of angular displacement at a particular instant. So bermaksud bila kita sebut sebagai instantaneous, dia adalah at particular instance. Masa yang kita belajar sebelum ni, which is at time, is the change in time is almost zero. Okay, maknanya pada sangat-sangat singkat lah maknanya yang ni kita dah explain dulu lepas kan. Okay, apa itu instantaneous, apa itu instantaneous, okay. So, for a uniform rotational motion, untuk satu pergerakan putaran yang sekata, okay, it has a constant angular velocity. Alright, so the instantaneous velocity is equal to the average velocity. Macam mana kita nak tahu satu uniform rotation, satu objek tu dia berputar dengan uniform lah. Contohnya awak tekan kipas, awak tekan kipas tu ada nombor 1, nombor 2, nombor 3 kan. Kalau awak tekan nombor 1, kipas awak dia berputar, lepas tu berputar je kan. So dia berputar pada uniform acceleration, uniform angular velocity. Okay, sebab apa? Sebab itu kelajuan kipas awak pada nombor 1. Bila awak increasekan awak punya kipas kepada nombor 2 speed, okay, dia akan increasekan speed tu kan. Tetapi lepas bila dia increase speed, bila kita tekan kipas tu dekat speed nombor 2, dia berputar pada constant angular velocity of speed kedua. Betul tak? So itulah
Okay, ni dengar ke? Dengar, doktor. Okay, sekejap ya. Ini masalah sikit. Start now. Okay. Okay, tadi berhenti sampai mana? Sampai sini dulu kan? Okay, sampai constant angular velocity, betul? Alright. Now, kita masuk kepada angular frequency. Tadi kita sebut sebagai angular velocity. Okay, now kita masuk kepada angular frequency. Okay, bila, what is the, apa? In rotation and motion, the circular motion of each particle repeats itself along the circular path. Maksudnya, dia, kalau kita tengok awak tengok yang objek warna biru ni. Okay, dia berputar pada path dia, pada circular path dia. Dan dia berputar pada banyak kali kan. Repeat itself along the circular path. So thus, the angular frequency, angular velocity is often expressed as the angular frequency of the motion. Bermaksud, angular velocity ni kita boleh ekspreskan dia sebagai as the angular frequency. Sebab apa? Sebab, okay, katalah dia bermula di sini. Okay, this is a zero. Okay. Daripada position kosong, dia bergerak, dia berputar sampai ke sini. Katalah this is the initial and this is the final. Okay. Kita boleh tentukan angle. Angle theta dia adalah sama dengan 90 degree. Betul tak? Jadi, tapi, kalaulah kita nak kira, macam awak naik kereta. Okay, awak naik kereta, awak punya tayar kereta tu, dia berputar kan? Dia berputar, kata kat sini dia pusing, dia berputar by itself, betul tak? Sebab apa? Sebab kalau tak berputar by itself, dekat dia punya circular path ni, okay, kereta awak tak bergerak. Alright? Jadi, kalau kita tengok sini, dia pusing sampai habis ni, kita dah panggil sebagai satu putaran lengkap. Okay, which is 360 darjah. Okay, ataupun 2 pi radian. Then dia berpusing lagi. Dia mau buat 2 pusingan lengkap. So it become 4 pi radian ataupun 720 degree. Betul tak? Okay. Itu dimasukkan dengan sebagai. So angular velocity kita boleh kira while the velocity adalah dia punya angular velocity is equal to the change in theta divided by the change in time. Kalaulah dia berputar pada 2 putaran lengkap. Okay, 2 putaran lengkap bermaksud angle dia akan menjadi 4 pi divided by the change in time. Betul tak? Alright. So, dekat sini kita nak tengok berapa kita nak tukarkan dia. Berapa sebab bila kita belajar dalam satu dalam satu putaran, kita melihat dia sebagai satu, orang kata apa? One complete circle is equal to 2 pi. Betul tak? Jadi, kalau kita nak kira macam kalau kita nak tengok berapa putaran lengkap tu pening kepala kan. Berapa kita nak kira. Berapa dia punya, orang kata apa? Berapa dia punya angle. So that's why kita ubah dia. Kita convert dia into a, orang kata apa? Into a frequency. Okay. Frequency tu ialah kita panggil sebagai kekerapan lah. Kalau kita tengok dalam bahasa frequency pun. Kalau ikutkan perkataan dia pun kekerapan. Okay. Kekerapan berapa. Berapa kerap dia berputar ataupun berapa kerap dia membuat satu pusingan lengkap. Okay. So consider a uniform, this is consider a uniform rotational motion. For a complete circle, the time taken is the period of the circular motion. Okay. Satu putaran lengkap, katakan kat sini, dia mengambil satu putaran lengkap, berarti satu putaran lengkap. Okay, bersamaan 2 pi radian, betul. Dan dalam satu putaran lengkap juga, kita anggaplah masa yang dia berputar adalah sebanyak T. T yang besar, okay, T besar. Kita denote dia sebagai T besar. Period is equal to T, okay. So, and a frequency. Frequency ni dia adalah sama dengan 1 bahagi dengan time. Bermaksud frequency is equal to 1 divided by total time. Maksudnya masa yang diperlukan untuk satu objek membuat satu putaran lengkap. Jadi that is called a frequency. So the angular velocity ni kita boleh kira melalui menggunakan equation omega. Omega is equal to 2 pi divided by t. Betul tak?
2pi divide by t. Sebab apa? Sebab omega is equal to the change in theta divide by the change in time. Jadi, kalau dalam satu putaran lengkap, dia mengambil angle sebanyak 2pi. Okay? Dan masa yang diperlukan untuk membuat satu putaran lengkap adalah t besar. Okay, refer balik dekat sini. T besar. Jadi, disebabkan 1 over f is equal to 1 over t. So, omega is equal to 2pi f. Boleh faham tak? 2pi f. Jadi kalau kita tengok balik kat sini, alright, satu kalaulah dia berputar dia frekuensi dia sebanyak 2f. Bermaksud dia berputar sebanyak apa 2 kali. So dia akan dapat 2pi multiplied by 2. Alright? Clear eh? Okay kat sini clear? Ada soalan? Boleh faham tak apa nama apa maksud ni? Omega apa kaitan frekuensi ni dengan omega? Okay, now kat sini termasuk the angular velocity. Dia masih lagi dalam angular velocity. The motion repeats itself after completing a complete rotation. Okay, satu pergerakan, the motion repeat itself after completing a complete rotation. Jelah, sebab dia bermula dekat sini, katalah dia bermula dekat kosong, dia pusing, kemudian dia repeat lagi sekali pusingan tersebut. So the angular velocity unit can also be expressed, kita boleh express sebagai RPM, which is revolution per minute ataupun CPS, cycles per second. Dalam satu, bila kita sebagai RPM, revolution, satu revolution ni bersamaan apa? Revolution, satu revolution bersamaan 2pi per minute. Per minute bersamaan 60 second. Jadi, bila kita sebut sebagai satu RPM, dia adalah bersamaan 1 multiply by revolution 2pi per bahagi minit 60 second. Jadi gerakan unit dia adalah radian per second. Boleh faham tak? Clear? Soalan ni, benda ni bila kita sebut sebagai CPS, dia adalah cycles per second. Alright. RPM ni awak selalu nampak kat mana? Apa yang kat mana awak selalu nampak? RPM. Kereta. Kereta ada motor dia. Jadi kalau awak tengok, selalu kalau kat yang mudah, kita tengok dekat meter kereta. Sebab meter kereta ada dua. Okay. Meter kereta ada dua. Satu bahagian yang dia tunjuk kilometer per hour. Satu lagi dia akan tunjuk RPM. RPM ni apa? Ini adalah RPM engine. Okay. Ini RPM engine awak. Bermaksud macam berapa banyak dia, berapa kelajuan, berapa kan kalau awak tengok eh, awak bawa kereta. Contohnya, sekarang ni korang banyak bawa kereta auto. Okay, cuba kalau korang bawa kereta manual. Kalau kereta manual, korang masuk gear 1, sekejap lagi dia naik. Kalau tukar gear 2, dia turun balik. RPM. RPM ni adalah merujuk kepada engine. Kalau awak tengok RPM kat dalam kereta awak, dia akan tulis 1, 2, 3, 4, 5 kan. Tapi awak tengok kat situ dia akan tulis kali dengan 1000. Bermaksud, dia bergerak sebanyak 2000 RPM. Satu kali, apa dalam masa, kalau kita kira 2000 kali dengan 2pi bahagi dengan 60 berapa? Cuba kita kira sekejap RPM ni. 2000 kali dengan 2pi. 2pi bahagi dengan 60. Bermaksud lebih kurang 209.44 radian per second. Bermaksud dalam satu saat dia berputar sebanyak 204.44 radian. Faham tak? 4 kali. Bermaksud dia membuat dalam satu saat dia berputar sebanyak 209.44 kali. Dia membuat putaran sebanyak 209.44 kali. Berapa lajunya enjin awak tu. Okay. So sebab tu kalau awak masuk, sebab tu bila awak tekan minyak tu tinggi, okay, enjin awak terpaksa bekerja dengan lebih cepat. Bila bekerja dengan lebih cepat, sebab tu kereta awak boleh accelerate dengan lebih tinggi. Betul tak? Jadi inilah, ini adalah dia punya RPM dari segi kereta eh. Ini dari segi kereta. Dia dalam kereta pula dia merujuk kepada enjin kereta eh. Dia bukan merujuk kepada awak punya tayar ataupun distance, dia merujuk kepada enjin kereta. Sebab tu kalau apabila kita bawa kereta ni, kita kena perhatikan minyak enjin kan. Orang kata apa? Tengok minyak hitam. Orang perempuan lagi paling utama. Okey.
Tengok minyak apa minyak hitam kereta tu bila nak kena tukar. Waktu bila nak kena apa mileage dia dah kena dah sampai nak kena tukar minyak. Okay, minyak tu cukup ke tak cukup? Tadi kan overhaul pula kereta tu kan. Jadi sama jugalah kalau kita tengok kenderaan berbeza different kereta. Okay, contohnya kalau kita tengok Lamborghini kan. Kalau awak tengok awak bawa Lamborghini, awak boleh speed up dengan cepat kan. Daripada 0 ke 100 ke 100 km per hour dalam RPM yang rendah kan. Sebab apa? Sebab mungkin kereta tu engine dah bagi dah bagus, dah terbaik kan. Kalau compare dengan Kancil lainlah kan, dengan Viva lainlah. Okay, nak pergi kepada accelerate, maknanya dia kena engine tu kena bekerja dengan lebih kuat lah kan. Jadi inilah orang kata apa, kalau inilah kalau awak tengok orang kata apa, ini ada kaitan nampak, belajar benda-benda basic ni pun. Oh, Myvi lagi power kan. Myvi ni jangan tanyalah, ini dia boleh lompat longkang tu. Kalau awak pernah tengok kan, saya tengok macam mana tu longkang tu besar, Myvi tu boleh lompat ke sebelah. Saya tak tahulah RPM berapa dia pakai kan. Itu awak boleh kaji lah, awak buat study sikit lah. Mungkin sebab apa, wonder of apa, kita ada, awak kan ada wonder of physics kan. Awak try lah buat apa nama, mengkaji kinematik dalam Myvi. Mungkin satu benda yang menarik kan. Mengkaji kinematik dalam Myvi, apa benda, awak study lah kan. Macam mana Myvi tu boleh lompat merentasi longkang tersebut ke kan. Myvi memang king, kita tak boleh lawan Myvi. Myvi pun boleh cucuk kereta apa, boleh cucuk Ferrari tu. Oh, dahsyat tu. Tapi itulah, bukan besa-besa tu. Okey. Oh, bukan salah orang yang bawa Myvi. Okey. Alright. So itu dari segi RPM lah. Okey. Umi bawa. Oi, dahsyat Umi. Bahaya Umi ni. Apa nama? Kalau terserempak dengan Umi, jangan main lampu lah. Kalau main lampu dengan Umi, saya rasa nanti habislah Umi bakar awak kan. Okay. So kalau nampak Umi punya kereta je, tolong bagi laluan. Tolong bagi laluan. Okay. Kalau dia dekat belah kiri tu, awak masuk belah kanan. Kalau dia dekat belah kanan tu, awak masuk belah kiri. Ataupun kalau boleh awak pergi lorong kecemasan, awak berhenti. Bagi laluan dekat dia. Okay. Sebab Myvi ni dia the king kan. So kita bagilah dia laluan. Okay. Okay, alright. Okay. Kita masuk kepada seterusnya, angular acceleration. Alright. So, tadi kita dah cerita pasal angular velocity. Alright, bila kita sebut sebagai angular velocity, okay, dia relate. Velocity is equal to the change in d divided by the change in t. Bila kita masuk kepada angular velocity, dia denote sebagai omega lah. Omega is equal to the change in theta divided by the change in time. Alright. Jadi, kalau kita balik kepada konsep acceleration. Dalam linear acceleration, kita denote sebagai A adalah the change in velocity divided by the change in time. Jadi dalam angular acceleration, dalam rotational kinematik, okay, dia juga ada acceleration yang mana kita panggil sebagai angular acceleration. Angular acceleration kita denote sebagai alpha, which is alpha sama dengan acceleration sama dengan the change in velocity kan. Jadi dia adalah sama dengan the change in angular velocity. Dia denote as the theta omega divided by the change in t. Right, so cara dia awak tak boleh hafal banyak-banyak. Awak ingat saja, awak tahu acceleration adalah the change in time. Okay, the change in time. Tahu the change in time pula. Apa nama kita panggil? The change in velocity. Okay, tapi bila dalam dalam angular, dalam kinematik, awak gunakan konsep angular velocity. Alright, sama jugalah dalam velocity, dalam linear kinematik. Kita velocity adalah sama dengan the change in displacement. Jadi dalam dalam kinematik kita gunakan the change in angular displacement, which is they denote sebagai delta t. Alright, so sama juga. So ini dia. Okay, the alpha is equal to the change in omega divided by the change in t, and the unit is a radian per square second. Okay, now let's see an example. Okay, some example related to this topic. Okay. Express 8 degree in radians. So bermaksud kita nak tukar 8 degree kepada radians. Maksudnya cara dia adalah kita tahu 360 darjah is equal to 2 pi. Okay. Jadi kalau kita nak kira y 8 degree, 8 angle is equal to x.
Jadi X adalah sama dengan 8/360 angle multiply by 2 pi. Jadi dapat apa? 8 16 24 32. Jadi ini 2 potong jadi 180. Okey. Cuba kira sekejap. Malas nak kira. Sebab dia pakai pi kan. Cuba kira. Nak apa? 0.14. 0.14 radian. Alright. So ini simple. Okay, kita masuk kepada yang kedua. 2.5 radian in degree. 2.5 radian. Okay, bersamaan kita tak tahu. Kita katakan X which is sama dengan 2 pi radian is equal to 360 darjah. Jadi X adalah sama dengan 2.5 bahagi dengan 2 pi kali dengan 360 darjah. So dapat apa? Dapatlah value dia. Berkira apa? Satu empat tiga perpuluhan dua empat degree. And now last pi radian in degree. So pi radian bersamaan say 2 pi is equal to 360 darjah. Okay. So kat sini pula pi adalah sama dengan x. Jadi x adalah sama dengan potong-potong. Okay, bawa ke tiga maknanya pi per 2 pi kali dengan 360. Okay, potong-potong 360 bagi 2 180 darjah. Okay. Clear? Ada soalan? Okay. Sekejap je. Padam ni sekejap. Okay. Now. Tengok kepada situasi kedua. A compact disc rotates at 200 RPM. Convert this non-standard unit of RPM to standard unit of radian per second. Dia nak suruh kita tukar. Kita ada 200 RPM. So 200 RPM bersamaan 200 RPM. Satu RPM, maknanya 200 darab dengan 1 RPM. Betul? Jadi bersamaan, awak boleh buat 200 darab dengan 1 RPM bersamaan 1 revolution bersamaan 2 pi per minit 60. Okay, dapatlah. Berapa ini potong-potong. Cuba kira 6, ini potong-potong 1, 3. Awak kira lah berapa? 20 kali pi bagi 3. Dapat apa? Cuba kira. Ui. Ada yang bercakap ke? Okey. 20.94. Okey, unit dia adalah radian per second. Alright. So ingat, bila kita nak tukar, okey, bila dalam kes rotational kinematik ni, tu pastikan dalam pengiraan awak tukar dia kepada SI unit dia. SI unit adalah radian per second. Alright. Okey. Okay, sini. Alright, soon. Next, kita tengok example. A coin of radius 1.2 cm rolls a distance of 2.5 meter in 6 seconds. Okay. How many revolution does it make to cover this distance? Okay, satu, kita ada duit. Coin, okay. Radius of coin ni adalah R sama dengan 1.2 cm. Kita tukar dia kepada SI unit. 1.2 kali 10 kuasa negatif 2 meter. Okay. Dia berputar. Dia berputar sejauh 2.5 meter dalam masa. Ini adalah S. Okay. S dia 2.5 meter. Okay. Dalam masa 6 second. T is equal to 6 second. Ha, ini cara kita nak tackle. Eh. How many revolution does it make to cover this distance? Berapa revolution dia? Okay. Macam mana kita nak kira revolution? Okay. Revolution tu adalah kaitan dengan apa? Ini kaitan dengan theta, betul tak? Jadi, kalau lah ada duit, okay, duit tu berputar kan? Kalau awak tengok duit tu berputar ke sini, clockwise. Jadi, dia berputar sampailah bahagian akhir ni. This is the initial, this is the final. Jadi, kita nak kira berapa angle dia buat. Berapa angle?
Okay, sebelum kita nak tahu berapa revolution tu, kita tengok dulu berapa angle dia. Okay, berapa angle yang dia berputar. So nak tahu berapa angle, sama dengan theta is equal to S divided by R. Sebab apa R, S equal to R theta. Jadi kita dapatlah S adalah sama dengan 2.5 meter. Bahagikan dengan R adalah 1.2 kali 10 kuasa negatif 2. So dapat apa? Berkira. Apa? 208.33. 208.33. So 208.33 radian eh. Bermaksud kita dah tahu satu putaran lengkap, satu one complete revolution is equal to 2 pi. Betul tak? Jadi sekarang ni kita ada 208.33 radian. Jadi berapa revolution? So nak tahu berapa revolution is equal to theta divided by 2 pi. Sebab apa? Sebab satu putaran lengkap, satu complete revolution is equal to 2 pi. Jadi is equal to 208.33 radian dibahagikan dengan 2 pi. Dapat apa? Berkira? Tiga puluh tiga perpuluhan satu enam revolution. Alright, so dapatlah kita tahu dia berputar sebanyak 33.16 kali. Alright, so maknanya awak ada duit kan, awak ada duit kecil tu, awak bagi dia berjalan, awak bagi dia berputar, bergerak, apa, berjalan ke sini kan. Jadi kita tengok berapa revolution dia, daripada revolution tu kita dapatlah berapa distance dia. So jadi inilah konsep, kalau tengok sini, inilah konsep yang ditentukan untuk mengira mileage kereta awak. Okay, awak kat kereta, sebab tu kat setiap kereta, contohnya kereta kita ambil MyV lah kan. MyV dia pakai tayar berapa? Dia pakai tayar 16 ke, tayar 17 ke, tayar 18? Selalunya MyV pakai tayar dalam 16 ke 15 kan. Jadi daripada tayar tu, okay, daripada radius tayar 16 ke 15 tu, dia boleh, kita boleh tahu satu putaran lengkap of tayar tu, dia akan bagi, kita boleh kira what is dia punya sesaran, dia punya distance. Bila kita dah tahu berapa distance dia, jadi sebab itulah dekat kereta kita tu dia boleh kira berapa mileage yang kita dah lalu. Jadi kita boleh tahulah daripada, katalah daripada KL ke UPM. Okay, daripada UPM ke college awak lah. Alright, so dapatlah kira berapa jarak dia dalam kilometer. Betul tak? Sebab apa? Sebab dia adalah hasil pengiraan daripada tayar. Bila daripada tayar yang bergerak, berputar, okay, kita kira daripada situ dia orang letak apa, dia menentukan berapa revolution yang dibuat oleh satu tayar tersebut daripada tayar kereta awak. Kemudian dah, bila kita dah tahu, bila dah tentukan tayar kereta awak berapa revolution tu buat, dia convert, sebab dah tahu radius kereta awak, convertlah kepada time. Convert ke, kepada time pula, convert kepada angular displacement. Daripada daripada apa? Daripada angular displacement kepada distance lah, supaya dia boleh keluar dekat awak punya odiometer tu. Okey, odiometer tu kan ada dekat kereta awak tu, nak kira berapa jarak yang telah dilalui oleh kenderaan, oleh kereta awak. So ini konsep yang kita apply. Alright, ini konsep yang di apply, yang awak pakai dalam kehidupan. Okay, alright. So question seterusnya, what is the average angular velocity? Average angular velocity, which is the omega. Omega is equal to the change in theta divided by the change in time. Jadi the change in theta mana? The change in theta ni adalah yang ini. Kita tak ambil yang ini. Ini adalah revolution. The change in theta adalah 208. Masa 208.33 divided by the change in time adalah 6 saat. So berapakah dia punya omega? Berapa omega dia punya angular acceleration? 34.73 radian per second. 34.73 radian per square per second. Right, dapatlah value dia. Okay, this is clear eh. Ini adalah average angular velocity. Angular velocity ni tak sama dengan acceleration velocity. Okay, macam mana kita nak tukar kepada, daripada angular velocity kepada linear acceleration, kepada linear velocity, kita akan tengok kepada nanti. Okay, kepada sub topik yang seterusnya lah. Alright, kita akan tengok macam mana. Sebab daripada situlah kita akan tentukan berapa kelajuan kereta kita. Okay, berapa kelajuan kereta kita. Macam saya kadang-kadang, saya suka bila saya bawa kereta, contohnya saya daripada KL, saya nak balik, saya nak pergi Penang lah katakan. Jadi saya suka tengok bila saya bawa kereta, saya tengok dekat highway tepi jalan tu berapa kilometer nak sampai ke Penang. Let's say katakan
lagi 300 km nak sampai ke apa nama ke Penang. Jadi saya mengira lah 300 meter kalau saya bawa dalam masa 1 jam, saya perlu saya dengan kalau saya bawa dengan kelajuan 100 km sejam, saya akan sampai dalam masa 3 jam. Betul tak? Jadi selalunya saya akan estimate kalau saya nak sampai dalam masa 1 jam setengah, berapa kelajuan saya kena pergi. So saya kena pergi 150 km per hour lah. So saya akan pastikanlah kenderaan saya akan bawa 150 lah. Tapi itu saya bawa kenderaan biasa lah. Kalau saya bawa Myvi, okay, kalau Umi bawa mungkin boleh sampai 170. Dalam masa 1 jam Umi dah sampai dah. Rasanya kurang daripada 1 jam dah sampai dah daripada KL pergi ke Penang. Okay, itu sebab dia bawa Myvi. Oh, terbang terus. Okay, alright. Ni tandanya Umi dah sihat dah tu. Okay, itu feature. Power Myvi sekarang ni. Okay, itulah mungkin macam ni lah. Myvi kena, orang kata apa, nanti bolehlah siapa nama Zaidan nak jadi arkitek kan. Jadi arkitek Zaidan tolong design Zaidan buat Myvi ni, dia ada macam dekat depan dengan belakang dia macam drone. Drone boleh terbang. Lepas tu korang calculate macam mana nak terbangkan kenderaan, sebab kita dah tahun 2020 ni patutnya dah boleh ada kereta terbang kan. Jadi macam mana kita nak pastikan kereta tu terbang? So menggunakan konsep drone pula. Korang kena design lah. Sepatutnya benda tu boleh jadi. Tapi mungkinlah teknologi, bukanlah teknologi, mungkin ada beberapa undang-undang yang tidak membenarkan kereta terbang. Penat dulu buat poster kereta terbang. Yalah, nak buat macam mana? Tak, benda tu boleh jadi. Sebenarnya benda tu boleh jadi. Tetapi kalau kita bayangkan, kalau kita ada kereta terbang sampai sekarang, kalau sekarang ni tahun 2021 ni kita dah ada kereta terbang, jadi apakah undang-undang yang kita kena ada? Adakah kereta tu tak boleh, undang-undang yang terbaru adalah kereta tak boleh terbang pada ketinggian tertentu. Betul? Lepas tu kalau kereta tu pula macam Myvi, kan? Kereta terbang tu kereta Myvi. Dah sudah nak kejar pula macam mana? Kan? Betul. So kena ambil lesen baru. Mungkinlah kena ambil lesen baru pula kan? Jadi kerja pilot pupus lah. Tak adalah pilot, tetaplah pilot kan? Jadi ini pilot kereta terbang lah pula kan? So daripada situ kita nak kena kira jugalah. Let's say kalau contohnya kereta tu terbang, kemudian lepas tu katakan minyak kereta tu habis. Okay? Kata dia tengah terbang, lepas tu minyak habis. Tak ke jatuh kereta, dihimpap kereta orang, lepas tu ada momentum pula. Momentum yang impact kepada orang dekat bawah dan juga impact kepada pengguna. Sebab tu awak kena design satu kereta yang kereta terbang tu ada impulse. Okay? Kena ada impulse yang bagus. So macam mana keluar duit apa? Okay, jadi awak kena ada impulse yang bagus. Kena kira dari segi momentum, right? Dari segi dia punya angular, dia punya speed and everything lah. So dari situ lah kita katakan itulah di orang kata apa, physics, alright? Physics. Physics ni orang kata apa, kalau awak faham betul-betul kan, physics ni menarik tau. Dia nak macam-macam kita boleh buat sebenarnya, okay? So the way kita nak apply dia, kan? Macam mana kita nak apply? So apa nama? Kalau awak ada peluang, awak try lah buat kereta terbang, kan? Cuba buat kereta terbang. Kalau jadi itu nanti, kalau awak boleh kalahkan, mana dah tahu kan, awak boleh kalahkan Elon Musk ke kan? Jadi apa? Jadi orang paling kaya dalam dunia, let's say nanti, bagilah share sikit kat saya. Sebab apa? Sebab saya dah bagi idea kan? Dapat 1% pun tak apalah. 1% sikit je, tak apa. Tak luar pun kan? 1% je saya minta sikit. Okay, bateri tak ada hal lah. Saya boleh buat bateri live long apa bateri yang berpanjangan, insyaallah saya boleh buat, tak ada masalah. Kita gabungkan bateri dengan solar cell tu, jadi orang kata apa, bateri tu sentiasa je hidup, kereta tu tak payah isi minyak lah. Jadi tidak ada kesan dari segi orang kata apa, kereta tu takkanlah kena himpap orang ke, tak ada apalah. So kita dah buat kereta yang terbaik lah dalam dunia kan. So kalau rasanya kalau kita buat tu, rasanya kita lah orang paling dikehendaki di dunia tu nanti, kan? Rasa kalau ikutkan mungkin boleh kena tembak lah tu. Tapi tak apa, kita kena upah apa nama, kita punya bodyguard lah, supaya kalau mati pun bodyguard dulu bukan kita, right? Tak apa. Okay, so kita masuk kepada example seterusnya. Okay, example keempat. The wheel rotates about its axis at uniform angular acceleration. Okay, from rest to reach an angular speed of 55 radian per second in 11 second. Bermaksud kita kena tulis ni.
Dia kata satu tayar, okay, satu tayar bergerak, okay, satu roda bergerak, dia kata from rest. Maknanya omega initial is equal to 0 radian per second. Kita tulis information. And the angular frequency ataupun angular kita boleh panggil angular frequency ataupun angular velocity lah, sama juga. Omega final is equal to 55 radian per second. And time is equal to 11 second. Calculate the angle acceleration. Okay, nak suruh cakap alpha dia. Alpha sama dengan the change in omega divide the change in t, which is omega final tolak omega initial divide by time, the change in time. So dapatlah 55 tolak kosong bahagikan dengan sebelah, dapatlah 5 radian per squared second. Simple je ni. Okay. Right. So ini tak ada masalah. Okay, clear kat sini? Ada soalan? Setakat ini? Ya, tak ada. Cuba awak buat exercise ni. Dalam masa 1 minit. Dapat tak? Cuba buat. Untuk saya padam jawapan ni dulu. Ya, cuba kira. Dapat tak? Dah siap? Belum lagi? Cepat-cepat. Okey, dah siap ke? Oh, senyap ni. Oi, ada ke tak ada ni? Test, test. Korang ni. Haa, ada pun. Ada, ada, ada. Ingat hilang tadi. Dah dapat yang pertama? Okay. Yang pertama dapat apa, Justin? Okay, berapa Alia? 2.13. 2.13. 2.13. Okay, yang kedua? 5. Terok. 5. 5? 2.15 kena round off kan? 2.15. Okay, 2.15. Okay. Yang kedua dapat apa? 1.23. Yang ketiga? 772.83. Okay. Baik, kita tengok. Kita tengok kepada kita punya jawapan, okay. A wheel has a radius of 4.1 meter. Dia dah bagi radius. Dia bagi R is equal to 4.1 meter. Okay, kita tulis information. Now. Kemudian dia kata, how far, maknanya path length. Dia suruh cek dia punya path length lah. Maknanya dah linear lah. Does a point on the circumference travel if the wheel is rotated through an angle of 30 degree. So nak kira dalam 30 degree, 30 rad and 30 revolution respectively. So dalam untuk yang 30 for theta is equal to 30 degree. Okay, macam mana kita nak kira? Kita kena tukar theta kepada apa nama kita panggil? Theta kepada theta pula. Betul lah, theta angle kepada radian. So bermaksud 30 per 2 pi is equal to x per 230 pula. Salah. Okay, jadi selalunya kalau nak senang, boleh lho. 360 is equal to 2 pi. Jadi sama dengan x adalah 30. Okay. So x sama dengan 30 per 360 kali 2
pi. Jadi kita boleh potong, kita boleh potong 1 jadi 1, 2, potong-potong akan jadi pi per 6. So jadi pi per 6. X adalah pi per 6. So S is equal to R theta. Bersamaan R adalah 4.1 multiply by theta adalah pi per 6. So dapatlah tadi berapa? 2.15 meter. Alright. So untuk yang kedua pula, dia dah bagi. Radian adalah theta is equal to 30 radian. Jadi kita terus pakailah. Jadi S is equal to R theta, which is sama dengan 4.1 multiply by 30 radian, dapatlah 4.8 12. Jadi 12 1 2 3, right, meter, right. Yang ni settle. Yang ketiga pula, theta is equal to 30 revolution. 30 revolution bersamaan berapa? 1 revolution. Ya. Okey. 1 satu revolution sama dengan apa? So 1 revolution bersamaan 30 bersamaan 2 pi. So bermaksud 30 multiply by 2 pi. Awak tengok sini dia pakai revolution, bukan revolution per minute. Kalau dia bagi revolution per minute, baru awak bahagi dengan 60. Tapi dia tulis revolution saja, bermaksud dia berputar pada 2, kita kena multiply dengan 2 pi saja sebab satu pusingan lengkap. So bersamaan 60 pi. Jadi S is equal to R theta, which is 4.1 multiply by 60 pi, awak akan dapat 772.83 meter. Okay, simple kan? Okay, ni simple saja. Alright. Kita macam ni lah. Okay. Now, habis yang tu, kita masuk kepada yang seterusnya, which is chapter 7.2, relationship between linear and rotational quantity. Ini adalah kaitan. Okay, kita tengok. Kita nak tahu, kita boleh relate supaya kita dalam topik ni kita boleh relate between angular and linear quantities. Now, kita kata displacement adalah sebagai R, S is equal to R theta. Okay, dalam S adalah linear quantities, theta R theta adalah dalam angular quantities. So, jadi, velocity untuk linear pula is equal to delta S divided by delta T. Betul tak? Jadi, V is equal to the change in S divided by the change in T. Dan S adalah sama dengan R theta, which is the change in R theta per delta T. Kita anggap radius adalah satu objek adalah sama. Jadi bila radius adalah constant, bermaksud kita akan R the change in theta divided by the change in T. Jadi the change in theta divided by the change in T akan jadi apa? Dia akan jadi omega. Dia akan jadi omega. Jadi dia akan, kita akan tulis jadi R omega. So V is equal to R omega. And kalau kita bagi kepada acceleration, acceleration is equal to the change in V divided by the change in T, which is the change in V adalah sama dengan apa? Sama dengan V adalah R omega, the change in R omega divided by the change in time. Disebabkan R adalah constant, R buat keluar, the change in omega divided by the change in time, so akan dapat R alpha. Jadi kita boleh buat conclusion samaan displacement, kita anggap kita denote sebagai X. Betul. Dan rotation is equal to theta. Okay. So, relationship adalah X is equal to R theta. So, what about the velocity? Velocity is equal to V is equal to, velocity adalah V. Okay. Dan rotational adalah omega. Okay. So, relationship dia sama dengan V equal to R omega. And acceleration adalah A. Rotation adalah alpha and relationship adalah RA equal to R alpha. Jadi kalau kita tengok kat sini semua, dia punya linear relationship dia semuanya kena darab dengan R. So bermaksud kalau kita ada linear, kita ada linear kinematic, linear equation, macam kalau kita tengok sini, jap, padam balik ni. Kalau kita tengok sini, bahagian sini. Ini bahagian, ini Allah. Bahagian side sini adalah linear. Ini linear. Sini adalah angular. Relationship antara linear dengan angular bermaksud angular kena darab dengan radius, kita akan dapat satu linear punya relationship. Boleh faham? Nampak sini? Okay? Clear? So bermaksud kalau kita dapatkan apa jarak dia, contoh kita ada angular displacement, nak dapatkan dia punya displacement, kita kena darab dengan radius. Kalau kita ada omega, angular velocity, dan dapatkan velocity, kita kena darab dengan radius. Okay, kalau kita ada alpha, macam angular acceleration, kita nak darab, kita nak dapatkan linear acceleration, kita darabkan dengan radius. Okay, so inilah dia punya relationship.
Okay, clear eh? So, yang ni tak payah fikir. Okay, ni sama je. Alright. So, kita tengok pada example. Okay, example. A wheel. Okay, a wheel 100 cm diameter. Turn 150 RPM. So, maksud kita tulis dulu. Apa information kita ada? Kita ada diameter. So, radius adalah sama dengan apa? Radius adalah sama dengan 50 cm. Sebab apa dia dah bagi diameter? Okay, yang ini selalunya awak kena ambil perhatian. Dalam exam kadang-kadang, kita suka letak diameter. So, awak akan tersilap pakai. Jadi, awak kena pakai radius. Eh. So, radius adalah sama dengan diameter bahagi dengan 2. So, dapatlah 50 kali 10 kuasa negatif 2 ataupun 0.5 meter. Okay. Dan turn 150 RPM. Bermaksud dia punya omega berapa? Omega is equal to 150 RPM. Bersamaan 150 multiply by 2 pi divided by 60. So dapatlah. Berapa? Cuba kira jap. 150 kali dengan 2 pi divided by 60 dapat apa? Omega. Dapat 5. Dapat 5? 5 pi. 5 pi. Okay. 5 pi dalam kita 5 darab pi apa? 15.71. 15.71 radian per second. Right. So kita dah ada information. Now, soalan 1. What is the angular velocity of the wheel? Oh, dia dah minta angular velocity. Oh, so kita dah dapat lah. So A adalah omega lah. Yang ni atas ni. Okay, awak salin balik. Sebab kita dah kira dah. Okay, omega kita dapat dah 15.71. What is the linear velocity? Dia suruh minta linear velocity of a point on the rim of the wheel in meter per second. Bermaksud dia minta linear velocity. Kita dah ada angular velocity. So, linear velocity is equal to R omega. Jadi, R adalah sama dengan 0.5 darabkan dengan 15.71. So, dapat apa? Tujuh perpuluhan 86 meter per second. Alright, clear? Dan ni simple saja kan? Okay. Nice. Okay, simple saja. Now, next example. A steel cylinder of 0.5 meter. Kita bagi in diameter. Okay. So, radius adalah 0.25 meter. Bagi dua kan? Is to be a machine in a if the desired linear velocity of the cylinder surface is to be 2 meter per second, okay, if the desired linear velocity, kita nak dapatkan linear velocity of the cylinder punya surface adalah to be 2 meter per second, at how many RPM should it rotate? Okay, berapa RPM yang perlu dia berputar? So, jadi dia dah bagi apa? Dia dah bagi velocity. Velocity adalah sama dengan 2 meter per second. Jadi dia nak suruh kita kira berapa RPM. So nak tahu berapa RPM, kita kena kira apa dulu? Kita kena kira omega. Okay. Jadi dia dah bagi V, dia dah bagi R. So V is equal to R omega. Omega is equal to V divided by R. Persamaan 2 bahagi dengan 0.25. Persamaan berapa? 4, 8 lah kan? 8. Sebab 0.25 sama dengan 1/4. 1/4 darab dengan 2, 8. 8 radian per second. Jadi, ini dapat omega. Kita nak kira berapa RPM. So, omega is equal to 8 radian per second. Ini tukar kepada RPM bersamaan 1 RPM is equal to 2 pi divided by 60. Betul tak? Dapatlah radian per second. Now, kita nak tukar daripada radian per second ni, okay? Radian per second ni kepada RPM. So, bermakna radian per second ni kepada RPM bermaksud kita akan dapat 8 darabkan dengan 60 per 2 pi. Kita terbalikkan dia. Boleh faham? So, dapatlah 8 bahagi ni 2, 4, 6, 12, 18, 24. 240 pi. 240 pi sama dengan berapa? 240 bagi pi. 240 bagi pi. 76.39 RPM. Yeah. Alright. Inilah dia dapat dia. Okay. Clear? Okay. Ataupun kalau awak tak boleh, awak ingat ni. Awak guna konsep ni. Okay. Awak tulis macam ni. Okay. Kita daripada RPM nak kepada radian, kita darabkan kita radian per second. Okay. RPM kepada
radian per second kita darab apa nama? Terbahagikan tupai per cc, jadi kita terbalik. Okey. Awak awak gunakan konsep ni kalau awak tak boleh buat. Okey, habis tadi. Okey. Tadi tu simple saja, awak tulis kat kertas, awak ingat, awak tulis macam ni. X is equal to R theta. Kemudian V is equal to R omega. A is equal to R alpha. Dah. Ha. Okey. Tu. Itu dia punya keyword dia. Keyword dia. Okey, ada soalan setakat ini? Boleh ke? Saya nak habiskan chapter ni. Sikit lagi. Last. Ni last. Okey? Now. Setakat ni ada soalan? Tak ada eh? Okey, kita masuk kepada uniform accelerated rotational motion. Okey? Dalam kes ni, okey, dalam chapter ni kita nak, kita harap kita boleh solve problem related to kinematic of rotational motion. Okey. Now, kita ambil assume angular acceleration. Okey, angular acceleration adalah sebagai alpha. Okey. Kita ada initial angular velocity. Okey, kita ada situasi lah tayar. Tayar basikal lah, awak ambil tayar basikal. Okey. Awak dulu suka main basikal kan? Ha, saya tak tahulah kalau apoi budak-budak game basikal lajak. Ha, harap apoi tak tergolong lah dalam geng-geng basikal lajak kan. Okey. So, ini adalah acceleration. Kemudian dia ada initial angular velocity. Kita anggap dia sebagai sini, dia start dekat sini. Okay, kemudian final angular velocity dekat sini. Jadi dia pergerakan dia dari di sini adalah time initial time. T initial and T final. Masa yang ni adalah time initial time final. Maknanya dia bermula dekat sini, tayar tu dia berputar ke position yang final dekat sini. Alright. Jadi ini adalah time interval dia. Time interval dipanggil sebagai the change in T. T final tolak T initial. And the initial angular velocity ialah sebagai this is the, ini juga kita anggap dia sebagai theta initial and this is the theta final. Maknanya kita nak kira berapa angle di sini dalam sama dengan the change in angular displacement. Alright, ini dia punya assumption. So, kita belajar dekat dalam kita punya linear kinematik, kita belajar empat konsep linear kinematik. Betul tak? Okay, kita ada apa? Kita ada V is equal to UT U plus AT. Okay. V is equal to U plus AT. Kemudian kita belajar apa lagi? S is equal to half U plus V. S is equal to UT plus half AT squared. Dan kita ada apa nama? V squared is equal to U squared plus 2AS. Now, kita nak relatekan dia dengan angular acceleration. Konsep dia dalam ni. So, dalam angular acceleration is given as alpha is equal to the change in omega divided by the change in T. Kita balik betul kepada, ya. Yeah. Yang S tu tinggal T. Yang equation nombor 2. T tinggal time. Okay, oh time. Okay. Terlupa pula time. Kita nampak T. Alright. Okay. Alright, thank you. So now, kita balik kepada konsep yang pertama. Okay, konsep yang pertama which is dekat bahagian sini. Okay, bahagian sini. V equal to U plus AT. Jadi kalau kita nak kira acceleration, acceleration adalah sama dengan U, V minus U divided by T. Bermaksud final velocity tolak dengan initial velocity bagi dengan time. Sama juga konsep dia dengan acceleration dekat sini. Which is the change in omega divided by the change in T. Which is a final kalau kita nak senang kita boleh ni final lah. Okay, final omega divided by initial omega divided by time. Jadi kalau kita tukar, kita susun atur, kita bawa T ni naik ke atas, okay, kita susun atur, kita akan dapat this is the final and this is the initial. Kita dapat the first equation ni sama dengan konsep yang kita pakai dalam linear kinematik kat sini. Okay. Maknanya V is equal to U plus AT is equal to omega final tolak equal to omega initial plus alpha T. Okay. Dalam juga average angular velocity, angular velocity is equal to the change in angular displacement, which is the delta divided by T. Ataupun kita boleh kata final initial angular plus dengan final angular divided by 2. Jadi kita boleh kita samakan theta per T is equal to omega initial campur omega final divided by 2. So kita bawa ni naik atas, kita akan dapat equation yang ini kedua. Yang mana equation kedua ni? Dia sama dengan equation yang kedua dalam linear kinematik kita.
Betul, which is S is equal to half U plus V multiplied by T. Dalam konsep yang ketiga pula, sama juga. Equation yang pertama dengan equation kedua, kita substitutekan yang pertama di dalam yang kedua. Bermaksud kita bawa masuk omega dalam sini. Okay. Kita akan dapat theta is equal to U omega T plus half AT squared. Which is dia sama dengan konsep S is equal to UT plus half AT squared. Dan juga kalau kita tengok substitutekan equation pertama into equation tiga, kita akan dapat omega squared, which is the omega final, is equal to omega initial squared plus 2 alpha T. Sama juga dengan konsep V squared is equal to U squared plus 2AS. Nampak? Jadi, kalau kita summarize-kan dia dalam satu, kita letak dia side by side, okay, between the angular and a linear, okay, kita boleh nampak dia punya kesinambungan. There's a relationship between the angular and linear. Jadi, kalau awak senang dia adalah pada saya, kita dah hafal. Kita dah hafal yang empat konsep ni. Kita dah hafal empat konsep ni, kita apply dia yang empat konsep ni. Bermaksud, awak tak payah nak hafal yang ni lah. Pening kepala. Sebab awak pening kepala. Awak hafal, kita dah hafal yang empat kinematic concept, equation. So, awak ubah saja. Kita tahu velocity untuk angular, kita jadikan omega final. This is omega initial. So, plus alpha A untuk acceleration. Kalau angular adalah alpha. Alpha T. So, yang ni S kita ubahkan dia sebagai theta. Tetap half inilah omega initial campur omega final multiplied by T. Jadi, ini adalah theta is equal to U. U is equal to omega initial. Okay. Time adalah tak sama. Plus half A jadi alpha T squared. This is omega final squared is equal to omega initial squared plus 2 alpha S adalah sama dengan theta. Nampak? So tak payah awak pening-pening. Awak ingat yang ini kita gunakan konsep linear kinematik, kita ubah menjadi angular angular punya angular kinematik punya konsep. Right? So simple saja. Clear eh? So ini tak payah tengoklah, ini sama je macam mana kita buat. Strategi pun sama juga, kita tengok kepada example. Right? Let's say an example. A compact disc rotates up from rest to an angular speed of 31.4 radian per second in a time of 0.892 second. Maknanya, kita ada omega initial is equal to 0 radian per second. Tulis information yang kita ada. Omega final is equal to 31.4 radian per second. Kita ada time is equal to 0.892 second. What is the angular acceleration of the disk? Berapa angular acceleration? Kita nak kira angular acceleration adalah alpha. Assuming the angular acceleration is uniform. So kita gunakan konsep apa? Kita nak guna konsep, kalau macam tu kita tulis pada saya, kita tulis kat sebelah tu. Okay, kita tulis sebelah V is equal to U plus AT. S is equal to half U plus V multiplied by T. S is equal to UT plus half AT squared. And V squared is equal to U squared plus 2AS. Alright. So kita nak kena apply yang guna konsep yang pertama. Bila kita guna konsep yang pertama, kita modify. Kita modify dia. Okay, kita modify menjadi omega final is equal to omega initial. Okay. Tambah alpha T. Jadi kita nak cari alpha. Okay, kita masuklah tu substitute the value. 31.4 is equal to 0 plus alpha multiplied by 0.892 second. Jadi alpha sama dengan 31.4 bagi dengan 0.892. So dapat apa alpha? Berkira? 35.20. Okay, radian per squared second. Okay. Now, kita pergi kepada konsep B pula. Through what angle does the distance wall come up to speed? Berapa angle? Okay, berapa final angle dia? Dia suruh cari what is the final angle. Jadi konsep yang kita suruh pakai adalah konsep yang ke, mungkin kita boleh pakai konsep yang ketiga. Sebab apa? Kita dah ada acceleration, kita dah ada U initial. Kita juga boleh pakai, kita boleh pakai juga konsep yang kedua. Okay, konsep yang keempat. Okay, mana-mana saja. So bergantung pada diri awak. Jadi kalau kat sini saya nak kira theta, so dari theta saya terus pakai equation kedua. Jadi kita modify equation kedua pula, equation ketiga. Kita modify equation ketiga, theta is equal to U kita ubah kepada omega initial multiplied by T plus half A jadi alpha T squared.
Jadi omega initial adalah sama dengan 0 plus half alpha kita dah kira 35.20 multiplied by t 0.892 squared. So dapat apa? Theta. Okay. 14 radian. Okay, ha, dapatlah angle dia 14 radian. Okay, simple kan? Right. So this is a simple one. Okay, clear? Now, kita tengok kepada example seterusnya. Cooling fan is turned off when it is running at 850 RPM. Bermaksud satu kipas kita ni, contohnya kipas awak tengah, awak tekan dekat speed nombor satu. Kemudian awak tutup dia. Okay. Katalah dekat speed nombor satu tu, dia punya speed adalah 850 RPM. Bermaksud omega initial adalah 850 RPM. Kalau kita tengok kat sini, dia bagi RPM ubah kepada radian. Persamaan 850 multiplied by rate revolution 2 pi minit dan 60 second. So dapat apa? Berkira? Apa? Untuk omega initial 89.01 89.01 radian per second. Now, dia kata it turns 600 revolution. Okay, number of turn, ataupun kita boleh pakai dia kata number of turn ni, number of turn, kita number of turn is equal to 600. Okay, before it come to stop. Come to stop bermaksud omega final adalah sama dengan 0 radian per second. So, what was the fan angular acceleration? Berapa dia punya angular acceleration? Alpha. Mana kita nak buat? So, kita nak apply equation nombor 1, 2, 3 ataupun 4. Kita boleh pakai equation nombor 1, which is omega final is equal to omega initial campur alpha time. So, dia ada time tak? So, dia tak ada time. Dia tak bagi time kan? Jadi, dia tak bagi time pula. Okay, jadi tak sesuai pakai equation ni. Okay, kita pakai equation nombor apa? Kita pakai equation nombor 4. Cuba pakai equation nombor 4, which is omega final squared is equal to omega initial squared plus 2 alpha theta. Betul? Okay, kat sini kita dah ada theta. Theta macam mana kita nak kira theta? Dia dah bagi number of turn, 600. Jadi, kita nak kira theta berapa? Number of turn 600. Bermaksud dia berputar sebanyak 600 kali. Kita boleh kira theta tak? Theta sama dengan 600 kali dengan 2 pi. So kita akan dapat apa? 6, 12, 120. 120 apa? 1200 pi darab dengan pi. 3779.91. 3769.91. Radian. So kita dapatlah theta. Now, kita dapat angular frequency untuk final 0 squared is equal to initial 89.01 cos 2 campur dengan 2 alpha adalah, oh alpha yang kita nak cari. Alpha kita tak tahu. Theta adalah 3769.91. Jadi alpha sama dengan negatif 89.01 cos 2 bahagikan dengan 2 darab dengan 3769.91. So dapat apa? Dapat negatif apa? Negatif 1.05 rad meter per second. 1.05 rad per square second. Okay. So dapat negatif. Sebab apa negatif? Sebab dia decelerate. Yalah, sebab ini, sebab kita dah tutup aircon, tutup kipas tu kan. So dia decelerate lah. Okay. Itu nombor satu. Yang kedua. How long did it take to come to a complete stop? Kita nak kira time. So kita boleh guna equation yang pertama lah. Omega final is equal to omega initial plus alpha t. Jadi omega final adalah 0. Omega initial adalah 89.01 campur alpha adalah negatif 1.05 darab dengan t. So t kita adalah sama dengan apa? Kita bawa pergi sebelah, kita dapatlah 89.01 bahagi dengan 1.05. Dapat apa? Okay. 84.77 time second. Second, unit adalah second. Okay, simple kan? Simple saja. Okay, I think I hope this one is clear kepada semua.
Okay. Next, kita tengok kepada sample ke-8. Okay. The tires of a car make 65 revolutions as the car reduces its speed uniformly from 95 km/h per hour to 45 km/h. Okay, ni dia gabungkan. Okay, antara linear punya konsep dengan angular punya konsep. Now, dia kata make 65 revolution. Bermaksud 65 revolution, 65 putaran. Bermaksud theta adalah sama dengan 65 kali dengan 2 pi. Betul tak? Sebab apa? 65 kali pusingan darab dengan 1 pertengah lengkap adalah dengan, sama dengan 2 pi. So, dapat apa? 408.88. 41. Okay. 41. Ha? 408.41. Okay, 408.41. Okay, 41 red. Kemudian, dia kata the car reduced its speed uniformly from 95 km/h to 45 km/h. So, bermaksud kat sini, dia bagi U equal to 95 km per hour. Okay, and velocity, final velocity adalah 45 km per hour. Kita tukarkan 95 km per hour ni kepada meter per second. Samaan 95 kali dengan 1000 bahagikan dengan 3600. Dapat apa? Dapat 26.39 meter per second. 26.39 meter per second. Dan jadi pula, kita tukar jadi 45 kali dengan 1000 bahagikan dengan 3600. Kita dapat apa? 12.5 meter per second. Meter per second. Okay, dah. Kita ada U dengan V. Now, soalan dia. What was the angular acceleration? So, nak suruh kita cari angular acceleration pula. Ha. Tahu jap. Sebelum tu kita tengok ni. Saya lupa nak baca habis. The tire have a diameter. Diameter is 0.8 meter. Jadi, radius adalah bahagi dengan 2. 0.4 meter. Now, what was the angular acceleration? Dia suruh cari alpha. Sedangkan, kita ada apa? Kita ada apa nama kita panggil? Kita ada linear. Okay? Jadi, cara kita nak buat apa? Awak boleh gunakan konsep. Satu, pertama sekali, kita boleh ubah U dengan V ni kepada okay, kepada Allah. Kepada omega initial dan juga omega final. Ataupun untuk awak mudahkan, ataupun tak pun awak boleh calculate terus lah. Awak kira gunakan linear dulu baru convert kepada kinematik. Contoh dia macam ni. Okay, sekarang ni kita ada U. Kita nak kira, kita nak dapatkan omega initial. Omega initial apa dia? Omega initial adalah sama dengan R multiply by U. Sebab apa? Sebab kita belajar tadi. S is equal to R theta. V is equal to R omega. Dan alpha A equal to R alpha. Jadi omega sama dengan apa? Tak, saya pun tersilap. Jadi sebab kita kena tulis tu eh. Jadi bila kita dah tahu konsep. Okay. Omega sama dengan. Omega initial sama dengan. Allah tebal pula. Okay. Omega initial sama dengan U divided by R. Jadi kita akan dapat 26.39 bahagikan dengan 0.4. So dapat apa? Okay, radian per second. So what is the omega final adalah V divided by R, which is sama dengan 12.50 bahagikan dengan 0.4. So bersamaan 0.4 apa? 21.25 rate per second. 31.25 rate per second. Jadi kita nak kira angular acceleration alpha. So dalam pakai angular acceleration, kita gunakan konsep apa? Kita gunakan konsep equation 1, 2, 3 ataupun 4. Kalau equation pertama kena ada time. Kita tak ada time. So kita boleh pakai equation nombor 4 which is omega final squared is equal to omega initial squared plus 2 alpha theta. Jadi omega final kita ada 31.25 squared is equal to 65.98 squared plus 2 alpha theta adalah sama dengan
4.08.41. Jadi alfa adalah sama dengan 31.25 kuasa 2 tolak dengan 65.98 kuasa 2 bahagikan dengan 2 darab dengan 4.08.41. So dapat apa? Negatif 4.13 rad second square. Negatif 4.13 rad per square second. Alright. So, ini kaedah yang pertama. Awak juga boleh apply. Contohnya, kita boleh apply konsep. Contohnya, kita kira alpha dulu. A dulu. Maksudnya, kita gunakan konsep V is equal to U plus A. Apa ni? Tak boleh. Tak boleh pakai ni. Kita pakai yang. Okay. V squared is equal to U squared plus 2AS. Alamak. Tapi ni tak boleh pakai sebab kita tak ada S. Betul. Jadi, so cara yang terbaik adalah kita convert kesemuanya kepada angular dulu. Betul. Kalau kita ada S, awak boleh kira macam ni. Awak boleh kira A dulu. Dah dapat A, awak tukarlah kepada A is equal to R alpha. Jadi alpha sama dengan A divided by R. Kalaulah kita ada S tadi. Okay. Tapi sebabkan ini tak ada S, so terpaksalah kita kira, kita convertkan omega tadi tu kepada kita convertkan V ni kepada V dengan U kepada omega initial dengan omega final. Alright. So now, kita tengok kepada soalan kedua. If the car continues to decelerate, the continues to decelerate at this start, this rate, pada this rate, maknanya this acceleration, how much more time is required for it to stop? Berapa banyak masa yang diperlukan untuk dia berhenti? So kita guna equation yang pertama, which is omega final is equal to omega initial plus 2 plus alpha t. Jadi omega final adalah 31.25 is equal to initial adalah 65.98 campur alpha. Alpha kita dah kira negatif 4.13 t. Jadi t adalah sama dengan 31.25 tolak dengan 65.98 atau bahagikan dengan negatif 4.13. So dapat apa? Negatif-negatif akan hilang. 8.41 second. Berapa? 8? 8.41 second. 8.41 second eh? 8.41 second. Okay. Alright. Okay. Saya nak baca sekejap. Saya tersilap. Okay. Saya tersilap. Ini saya tersilap ni. Okay. Kat sini yang kita kena, apa kata, kita panggil berhati-hati. Sebab apa? Okay. Baca balik soalan. If the car continues to decelerate at this rate, how much more time is required for it to stop? Bermaksud bila dia stop, omega final sama dengan apa? Omega final sama dengan zero. Faham tak? Yang ni adalah, yang kita kira sekarang ni adalah masa yang diperlukan untuk dia berhenti, daripada daripada 31 daripada sini, okey, 65.98 kepada 31.25. tetapi soalan dia, if this car continues to decelerate at this rate, bermaksud kita nak kira berapa masa diperlukan daripada daripada angular frequency of 31.25 ni kepada kosong. Faham tak? Nampak tak the trick yang kita dengan soalan? Okey, so yang ni yang bahagian awak kena hati-hati. Kalau dalam exam dia keluar macam ni, awak kena hati-hati. Jadi kita kena padam tu. Kita gunakan equation yang sama. Okay. So omega final lah 0 is equal to omega initial lah yang ini. Sebab apa? Dia kata dia continues to decelerate. Bermaksud kita kena ambil final velocity dia. Final angular velocity. Which is 31.25 tambah dengan, sebab at this, the same, at this rate, maknanya acceleration yang sama, 4.13 time. So, jadi T is equal to negatif 31.25 bahagi dengan negatif 4.13. So, dapat apa semasa? 7.57 second. 7.57 second. Alright, clear? Ada soalan? Dekat ini? Okay, habis chapter ni. Okay, settle. Ada sebarang persoalan daripada anda semua? Any question? Okay. Okay, jom chapter 6.
Oh, Dusty ni memang minta ni ke? Minta kena pukul ni. Okay. Bukan minta apa, minta kena pukul. Okay. Alright. Okay. Tak apalah, kita sambung. Tak ada apa-apa kan?